Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua. Saya membuat kenyataan lisan ini, voice message, kerana kesuntukan masa. Saya berada di Pulau Pinang di atas urusan perda. Tapi ramai daripada kalangan rakan pemberita media telah menghubungi saya untuk meminta pendapat berkaitan kenyataan media Tan Sri Tommy Thomas yang baru dikeluarkan pada petang ini, hari Jumaat 21 Februari 2020, bersabit dengan pengguguran pertuduhan berkaitan 12 lelaki Malaysia yang dituduh sejak 29 Oktober 2019 bersabit dengan aktiviti terorisme. Baik, saya akan cuba untuk sedaya mungkin memberi satu komen yang menyeluruh dan teratur setakat mana yang mampu, dan saya mulakan sekarang. Yang pertamanya, sememangnya kuasa untuk membawa pertuduhan jenayah mahupun meneruskan dengan pertuduhan jenayah adalah di tangan Peguam Negara. Tidak dinafikan perkara tersebut. Tapi yang penting di sini adalah bagi saya, saya tidak begitu setuju dengan kandungan kesemua 11 muka surat 28 perenggan yang dinyatakan atau terkandung dalam kenyataan media tersebut di atas alasan-alasan seperti berikut. Yang pertamanya nampaknya Tan Sri Tommy Thomas dia lebih mengkhususkan kepada kedudukan LTTE di Sri Lanka dan juga di European Union. Di mana memang betul di Sri Lanka Presiden Rajapaksa telah pun di Parlimen menyatakan kepada Sri Lanka pada tahun 2011 bahawa from the time when terrorist activities ended in May 2009 until today there have been no reports of any terrorist activities. Itu di Sri Lanka. Dan begitu juga seperti di Perenggan 8 pada Julai 2017, LTTE telah pun di remove daripada senarai hitam terorisme oleh European Union, oleh European Court of Justice di sana. Tapi kita berada di Malaysia. Dan di Malaysia, kita tertakluk kepada undang-undang kita, di mana seperti yang Tan Sri sendiri telah merujuk kepada peruntukan khusus Seksyen 66B yang menyatakan apakah dia cara bagaimana sesuatu organisasi disenaraikan oleh Menteri Dalam Negeri sebagai organisasi terorisme. Dan kalau kita ikut kenyataan di situ, walaupun ada Seksyen 66 Capital B9 yang mengatakan perlu adanya review setiap 6 bulan, tapi kalau perkara itu tidak dibatalkan daripada jadual dan LTTE masih merupakan suatu organisasi terorisme di dalam senarai tersebut, maka untuk seorang peguam negara menidakkan kedudukan senarai tersebut adalah seolah-olah beliau mengambil tugasan Menteri Dalam Negeri, and that is wrong. Apa yang sepatutnya dilakukan adalah peguam negara, bagi saya dengan penuh rendah diri saya mengatakan, peguam negara sepatutnya menasihati Menteri Dalam Negeri sekiranya beliau berpendapat bahawa LTTE bukan lagi suatu organisasi yang perlu dirisaukan sebagai terorisme, untuk Menteri revoke terlebih dahulu. So tidak boleh bagi saya seorang peguam negara mengatasi kuasa Menteri Dalam Negeri dan menidakkan hak Menteri Dalam Negeri yang masih menyenaraikan LTTE sebagai suatu organisasi terorisme. Itu yang pertama. Yang keduanya, apa yang beliau sentuh adalah apa yang berlaku di Sri Lanka yang diumumkan oleh Perdana Menteri Sri Lanka di sana dan European Union. Tapi tidakkah kita masih ingat bahawa selepas kematian Prabhakaran dan selepas dilantiknya Selvarasa Padmanabhan sebagai ketua LTTE, Selvarasa Padmanabhan telah pun ditangkap di Malaysia. In fact, secara khusus di Kota Damansara.
pada bulan Ogos tahun 2009, iaitu selepas apa yang dikatakan sebagai penyerahan diri LTTE di Sri Lanka pada bulan Mei 2009. So how can we say that LTTE's activities completely stopped in May 2009? That is wrong. Facts will prove that Selva Rasa Padmanabhan was arrested by Malaysian authorities and delivered back for the purposes of the necessary action back to the Sri Lankan authorities. Now, that is an important fact which negates ataupun menidakkan fakta yang dirujuk oleh yang berhormat apa nama ni Peguam Negara. Yang ketiganya, jangan kita lupa ya, as an analogy, walaupun suatu organisasi mungkin telah pun berhenti berfungsi, ya, saya katakan mungkin dari sudut LTTE, ini tidak bermakna ada pihak-pihak yang bersimpati dengan perjuangan LTTE tidak memulakan dengan aktiviti tersebut, tidak mengaktifkan falsafah tersebut, dan besar kemungkinan daripada siasatan daripada pihak terorisme yang kita ada di PDRM mungkin telah mendapati keterangan-keterangan dan pendapat-pendapat seperti berikut, seperti tersebut. Jadi bagaimanakah kita nak mengatakan kalaulah LTTE telah menyerah diri di Sri Lanka, maka tidak ada kemungkinan langsung kononnya aktiviti yang memirip kepada, yang menyokong falsafah LTTE tidak dimulakan semula. That would again be wrong. Jangan kita lupa, kalau macam itulah ya, kalau macam tu, maka perjuangan Nazi di Germany yang telah bukan saja dibubarkan, telah kalah teruk di perang, sepatutnya tidak perlulah mana-mana pihak di satu dunia sensitif dengan lambang swastika contohnya, sensitif dengan ungkapan Hail Hitler dengan tangan tu semestinya. Kenapa apabila perkara itu berlaku, satu dunia mengatakan it's anti-Semitism, it's wrong. So you see, the fact is this, terorisme is a bit more complex than just creation ataupun disbandment. Ia boleh continue, boleh diteruskan dari masa ke semasa. Bagi saya, fakta-fakta ini adalah untuk pihak pakar seperti unit anti-terorisme dan kongsi gelap yang kita ada di dalam PDRM untuk tentukan. It's too premature untuk mana-mana pihak, even with due respect for the Attorney General, to come to that conclusion. Yang keempatnya, ada juga disentuh oleh Peguam Negara, secara khususnya apa nama ni, berhubung dengan tempoh masa yang telah pun berlaku ataupun telah pun berganjak daripada tarikh pertuduhan, sudah pun lebih 6 tahun menurut beliau. It's not fair to bring something which is too far in time. Tapi saya agak hairan dengan pendapat ini, sebab di dalam undang-undang jenayah tidak ada tempoh masa. Time is of no essence. Saya secara khusus merujuk kepada perenggan 13 kenyataan Tommy Thomas yang mengatakan, it is to be noted that 6 of the accused have been charged for offences that allegedly took place between March and December 2014, iaitu 6 tahun yang lalu. But prosecutors did not see fit to charge them soon after the alleged offences has been committed. It is against the public interest that these 6 persons are tried in 2020 for offences allegedly committed 6 years previously. That is a very dangerous statement. There are criminal activities, and in fact, if we look at the charge brought against even the current the politicians during era Barisan Nasional, offences which happened in 2013-2014, you can't use time as a measurement to say whether it's in public interest or not. A crime is a crime. If I'm not wrong, Dato' Ayub, when he made the press conference in October, very specifically mentioned that from their initial investigation, they believe that there was a target to actually bomb ataupun threaten the security of Sri Lankan embassy. Now, that is a fact which is within the knowledge of the police. I don't think we should assert the function of the lawful authority, the police di Raja Malaysia, by making statements that 6 years is too long a time to bring the case now. That is a bad precedent. I'm very sorry. I would humbly beg to disagree.
Overall, I believe that this statement not only surprises me, tapi kenyataan ini juga adalah meletakkan contoh-contoh yang mungkin membahayakan di masa akan datang. Dan saya harap perkara ini dapat dilihat semula dan serahkan kepada budi bicara pihak pendakwa raya yang telah pun menterang pertuduhan tersebut. Also, don't forget that kalaulah ini adalah pendapat pihak peguam negara, bagaimanakah pegawai-pegawai di pejabat peguam negara telah pun membuat keputusan yang betul dan tepat untuk membawa pertuduhan pada bulan 10 dulu. I mean, it is very unfair for the AG to put his officers in such an embarrassing position by coming up with this carte blanche statement mengatakan ke-12-12 lelaki tersebut dan kesemua pertuduhan yang dibawa terhadap mereka hendaklah digugurkan di atas alasan-alasan yang diberikan. I think it's a bit unfair. I honestly believe it's a bit unfair. That is all. Thank you.